Blue Titans. Bagi kategori under 14 final ball. Kita bergerak kepada final ball. Encik Faiz mengemudi atau mengetuai dua pasukan di final ball kategori bawah 14 tahun. DU Titans menentang High School Batu Pahat. DU Titans memakai jersi berwarna purple, manakala High School Batu Pahat memakai jersi berwarna gelap belang-belang hijau. Penyampaian hadiah diminta kepada finalis kategori Shield under 14 and under 16 untuk berada di backdrop kejohanan bagi acara penyampaian hadiah. Cederaan dialami oleh seorang main HSBP. Kelihatan Cikgu Ruzaini Rozan masuk untuk cek ankle sebelah kiri main ni. Sambil penyampaian hadiah diteruskan di seberang sana. Lepas kali ini larian dia memang 13 daripada DU Titans. Laju Amin Darwishah bin Karo Azman memecah kebutuhan 3 minit pertama. Mencium langit, menunjuk langit untuk try 5 mata pertama kepada DU Titans. Selepas ini juga ada lagi satu aksi DU Titans untuk bawah 16 tahun pula. Kedua-dua pasukan mereka layak main peringkat bowl final. Awesome outing untuk DU Titans.
Serangan balas daripada HSBP. Dengan main di sini musuh 11. Aaron Daniel bin Asli. Lepas Aaron Daniel. Daripada winger. Masuk ke bahagian tengah. Dikejar oleh seluruh pemain DU Titans. Tapi tetap juga beliau dapat melakukan try. Tambahan dua lagi mata untuk Batu Pahat mendahului buat ketika ini. Lagi larian daripada skuad Batu Pahat melancarkan serangan seterusnya. Tidak dimenangkan oleh pengadil. Cuba curian. Knock on daripada quick tap. Untuk memberikan skram kepada DU Titans. Sekali lagi kita berkongsi jadual untuk sepanjang hari-hari ini. Untuk perlawanan-perlawanan sekarang ini, kita telah pun sampai ke final bowl kategori bawah 14 tahun. High School Batu Pahat menentang DU Titans. Selepas ini, final bowl kategori bawah 16 tahun. Sekolah Menengah Sains Selangor menentang DU Titans. Selepas itu under 14 final plate Teluk Mas menentang Seri Mersing. Selepas itu final plate bawah 16 tahun Semasyur menentang Sekolah Datuk Abdul Razak. Bawah diikuti dengan bawah 11 tahun final Akademi Rugby Pasir Gudang A menentang Thunderstorm Pengerang. Diikuti dengan under 16 girls final cup Kulai Development menentang Sekolah Menengah Sains Selangor. Under 14 Final Cup lelaki Thor menentang Sekolah Menengah Kebangsaan Jalan 3. Dan akhir sekali penutup perlawanan Final Cup bawah 16 tahun English College menentang Seri Mersing. From time to time Abang Jack akan berkongsi lagi kepada anda jadual-jadual perlawanan petang ini. Jangan risau, stay bersama siaran dibawa oleh Rabi Online. Di seberang sana dah nampak dah geng tu. Sekolah mana tu yang pakai belang-belang tu? Saya Selangor kot. Yang makan je putih ujung sana tu. Awesome. Tambahan try daripada skuad Batu Pahat. Lima mata daripada main di sini nombor 10. Pada pasukan Sains Selangor dan pasukan DU Titans.
Sila bersedia. Kerana perlawanan akan diadakan. Sebaik saja perlawanan ini akan. Lang suara pada pasukan Sains Selangor dan pasukan DU Titans. Sila bersedia. Kerana perlawanan akan diadakan. Sebaik saja perlawanan ini akan. Terima kasih. Bagi kategori bawah 16 tahun dimenangi oleh pasukan South Wales. Balik kepada aksi separuh masa yang kedua antara High School Batu Pahat menentang DU Titans di final bowl kategori bawah 14 tahun. Selepas ini ayalah perlawanan-perlawanan di antara Sekolah Menengah Sains Selangor. Pakai jumerah mana? Tengah macing-macing tu dari sebelah sana. Tembung dengan DU Titans. Satu lagi pasukan DU Titans di final bowl kategori bawah 16 tahun. Sepak mula DU Titans. Terus saya tackle menuju kepada High School Batu Pahat yang merancang serangan untuk mencari try ketiga mereka di separuh masa. Mulaan separuh masa yang kedua. Offload bijak main menjadi nombor 6. Ke sebelah kanan mencerahkanlah Muhammad Khairun Nas. Muhammad Khairun Nas bin Syahar. Tukar bola pula. Kembali kepada Titans nombor 14 Muhammad Irfan bin Effendi. Lari yang pantas kepada Irfan. Memberikan 5 mata bijak main ini terus ke tengah padang. Oi, siap buat cium lagi. Perlu masuk conversion ini, tak masuk tak gunalah dicium kat tengah-tengah tadi tu. Dah banyak kali ya keadaan ni. Tapi tenang. Tetapi tenang Muhammad Ashraf untuk menambah 2 lagi mata. Kepada DU Titans terikat 12 sama. Kepada semua pemenang yang terus mengucapkan terima kasih kepada Kapten Besar Lee Irfan di dalam bersama Satuan Rugby Negeri Johor atas kesediaan menyempurnakan acara. Masuk minit ketiga, separuh masa kedua terikat 12 sama untuk scrum down. Selepas ini Sekolah Menengah Sains Selangor bertemu DU Titans bawah 16 tahun. Selepas itu Teluk Mas menentang Seri Mersing. Final plate bawah 14 tahun. Lepas larian daripada main DU Titans bersih nombor 13 pemain harapan Amin Darwishah bin Khairul Azman memberikan tidak try sebenarnya. Apa call dari referee? Terlalu perlahan referee. Hell up. Tiada try. Scrum down. Bali
kepada DU Titans. Sayang sekali. Kalau try kat ujung pun point juga.
Serangan terakhir HSBP sebelah kiri ya, untuk segala sokongan telah diberikan kepada kedua pasukan ini. Terikat 12 sama ya, untuk gerakan minit terakhir daripada HSBP ke sebelah kanan. Lobang di bahagian tengah, hanya perlu melepaskan bola dan running straight, dan akhirnya kepada winger HSBP. Tidak, satu offload diperlukan, pick up yang baik dan terus saja diterima oleh Cik Wan di ujung sana, juga dengan referee di tengah padang. Lima mata untuk Askur Batu Pahat, sekaligus saya rasa untuk menutup terus perlawanan di antara kedua ini untuk membawa pulang pingat kemenangan final kategori bowl. Habis dan ditamatkan perlawanan. Tahniah kita ucapkan kepada HSBP, pemenang final bowl bawah 14 tahun Johor Rugby Carnival 2023. Dan kita bergerak dengan satu lagi.